minggu depan dalam Gegayu. Cabaran berbasikal tanpa henti di bangunan Yayasan Sabah. Tunggu, boleh duduk. We don't have a bike. Nampak tak? We don't have a bike. If we have a bike, kita boleh bawa. Don't care lah sampai ke tak sampai ke, lulus ke tak lulus ke. We try. Kita selalu make issue. Tak ada. It's okay. Bukan salah kau. Hari tak rehat lagi. Gegayu hanya di Astro Ria. ER5, kamu semua ada misi kali ini. Skuad elit rahsia membantra segala kegiatan haram. Dianggotai 5 pegawai yang tangkas, mahir, berdedikasi. Tiada halangan bagi mereka. ER5 hanya di Astro Ria. What's up? Mila in the house. Reti kehidupan saya sebagai artis. Saat membuat persembahan. Ketika bersama rakan. Kawan-kawan Mila. Bermanja bersama keluarga. Dan pelbagai aktiviti harian. What's up Mila? Exclusive di Astro Ria.